Mohon amalan orang yang suka memancing. Oh, orang ngai. Pertama, cari satu benda dipanggil amba. Amba. Amba ni sejenis mutoh ikan. Mutoh ikan pauh. Harga dia murah ya. Berapa tahu sekilo dah lepas 4 juta. 4 juta gitulah. Ha, harga dia ni. Besar ni orang jual 4,000, 6,000 besar ni amba. Oh, asli lah. Ha, sakuk di mata kain. Ikan suka. Menarik ikan. Kedua baca wa ma ramaita iz ramaita walakinallahu harama. Wa ma ramaita iz ramaita, bukan aku pekong ketika aku pekong tapi Tuhan pekong. Dalam ayat Quran kata bab cerita Nabi ketika berperang. Neh. Wa ma ramaita iz ramaita. Bukan kamu yang pekong wahai Muhammad. Ketika mu pekong patu, mekong gapo, bukan mu pekong, Tuhan sebut sendiri. Tuhan sebut ni kata-kata kufur lagu mana Tuhan sebut. Wa ma ramaita iz ramaita. Apabila mu pekong bukan mu pekong. Iz ramaita ketika mu pekong pula. Eh. Saat ni Tuhan kata bukan mu pekong. Iz ramaita ketika mu pekong pula. Eh, mu pula pekong. Walakinallahu harama. Tiga ayat ni. Wa ma ramaita. Oh ni ayat hakikat dipanggil. Iz ramaita ayat syariat. Walakinallahu harama ayat tahqiq. Yakinlah seyakin-yakinnya. Sesungguhnya innallaha harama, sesungguhnya Allah yang melekung sebenarnya. Ah, pekung niat tu baca tu pekung. Ngai, jadi kata jadi cuma kena sakuk upel lah. Tak sakuk upel, tak bubuh mata, tak cakap stok lah, tak boleh. Nah, ha, kena pandailah, kadang-kadang pandai teknik gitulah lebih kurang. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.